Saya bukan menggantikan beliau. Helmet. Saya akan bertanding di Gambir. Apabila beliau tidak berhasrat untuk meneruskan. Boleh bagi kat saya. Ini adalah tanggungjawab. Walaupun di mana kita bertanding, tapi adalah tanggungjawab kita untuk meneruskan hasrat rakyat mencapai perubahan yang baik di segi pembangunan ekonomi sosial di negeri Johor. Jadi saya rasa di mana pun kita bertanding, it's a challenge to me, it's a challenge to us. So saya akan bekerja keras untuk memastikan rakyat Gambir tidak hampa dengan calon yang akan datang. Beliau telah meninggalkan bekas yang baik. Kita akan perbaiki lagi. Dan saya harap kita nak mulakan cabutan sekarang. Pengundi di Dun Gambir memberi sokongan kepada saya untuk berkhidmat kalau untuk ada mereka. Yang datang saya adalah dapat calon cabutan tempatan. Betul helmet, saya duduk tidak jauh dari kawasan Bukit Gambir. Ini kalau jadi tak, saya menawarkan diri saya untuk berkhidmat. Tak, saya adalah ketua bahagian di Ledang dan sejak bersatu makanan ditubuhkan. Dekat belakang tu masih banyak. Saya rasa sebelum balik pengundi menerima saya dan perkhidmatan dan saya di Tenang boleh menjadi testimoni bagi nombor bertuah bagi perkhidmatan yang pertama yang akan malam saya ini 038